Dia dah balik balik dan dia dah tunjuk semua tak tahu. Okay.
Eh, dah sejuk lah pula. Kalau gerak sekarang dah sampai MOF lah. Betul kan? Dah tadi tu kan. Dah. Dah Belanda. Dah Belanda. Boleh gerak sekarang kan? Kajam tu tak? Kajam ada dalam Belanda. Saya telah pun memberi serangan hari kedua kepada SPRM bermula dari pukul 10 sampai lah pada pukul 3:30 dengan masa untuk solat Zuhur dan berehat dalam 40 minit dan saya telah jawab semua soalan dengan sebaik-baiknya dan SPRM telah melakukan
kerja-kerjanya dengan professional, hak professionalism yang baik. Dan mereka kata bahawa sesi ketenangan sudah pun selesai. Jadi itu sajalah yang boleh saya kata. Will you be question further? Okay. Will you be question further? Will you question me? Will you be question further? Kehadiran beliau ke Ibu Pejabat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM daripada pukul 6.45 pagi tadi sehingga hampir semenjak pukul 5 petang. Okey, baik. Itu Haji Rahim. Mana? Haji Rahim. Haji. Baiklah, kepada anda terima kasih kerana mengikuti pesan online. Teruskan layari pesan online untuk perkembangan berita-berita ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera dan selamat berbuka puasa. Apa? Kan semua cun.